Khalid, Khalid. Khalid, Khalid. Khalid, Khalid. Kalau sebut nama Wan Muhammad Asri Wan Deris mungkin ada yang tak kenal. Tapi bila sebut je nama Papa Komong, orang yang terbiasa dengan arena politik di Malaysia pasti kenal. Dia bukanlah seorang ahli politik, menteri kabinet jauh sekali. Tetapi dia merupakan penyokong pembangkang yang sering kali membuat fitnah terhadap kerajaan, bukan sekali dua, tapi berkali-kali bukan kepada kerajaan je tapi juga kepada ketua polis negara Tan Sri Razarudin Hussein sudah hadir sendiri ya salah kemudian meratip tak habis-habis dengan mengatakan kerajaan zalim kalau fikir logik ada kerajaan yang mahu menahan rakyat tanpa asas tanpa sebab yang kukuh tak ada kecuali sekiranya mereka melakukan fitnah ataupun jenayah yang mampu mengganggu gugat kesejahteraan negara contoh paling dekat Papa Gomor ni lah Kisahnya macam ni, 14 Januari yang lepas, Papa Gomo telah keluarkan satu kenyataan fitnah terhadap Razaluddin dan menyunting gambar beliau pada 15 Januari. Disebabkan oleh itu, Razaluddin ataupun Ketua Polis Negara telah pun filekan permohonan untuk perintah injansi tambahan bagi menghalang Papa Gomo daripada terus keluarkan ke fitnah dan KPM turut perintahkan Papa Gomo supaya padam semua siaran yang berkenaan. Kemudian Papa Gomo buat satu permohonan maaf tanpa syarat pada 30 April 2025 tetapi Razaluddin mendakwa permohonan maaf tersebut tidak ikhlas dan tanpa penyesalan. Mana taknya, dalam pada meminta maaf pun masih sempat lagi Papa Gomo guna lagu Maafkan Kami daripada filem Pendekar Bucalapuk. Pada 9 Mei, Mahkamah Tinggi benarkan Razaluddin untuk ambil tindakan undang-undang terhadap Papa Gomo kerana menghina mahkamah. Ini berlaku sebab Papa Gomo gagal ikut arahan mahkamah sebelum ni, iaitu belum padam kenyataan dan gambar yang dikatakan fitnah serta menyiarkan permohonan maaf tanpa syarat kepadanya dan mahkamah. Dalam pada itu, Razaluddin juga mahu Papa Gomo dikenakan hukuman penjara kerana tidak patuhi perintah tersebut. Ini barulah buku bertemu ruas. Sebelum ni Papa Gomo hanya disaman ataupun meminta maaf secara terbuka. Bila jadi macam ni, harapnya semua pihak lebih berhati-hati dalam keluarkan kenyataan. Takut memfitnah, tak pasal-pasal masuk penjara.